kilang peluru pertama Malaysia di Kampung Kecau Toi Padang Tengku Pahang bakal diisi dengan 70% tenaga kerja anak tempatan. Ketek Asia Senam Berhad yang dijangka beroperasi tidak lama lagi akan menyediakan kira-kira 1,000 peluang pekerjaan apabila beroperasi sepenuhnya. Balan Menteri Sumber Manusia Datuk Seri Abdul Rahman Mohamad berkata dalam fasa pertama operasi, seramai 15 lulusan kejuruteraan anak tempatan telah dihantar menjalani kursus di Turki dalam bidang pembuatan peralatan pertahanan oleh pengurusan kilang. Jurutera terlatih berkenaan akan menjadi aset penting yang bakal melatih pekerja baru yang juga anak tempatan secara profesional melibatkan aspek perkilangan iaitu penggunaan peralatan, penyelenggaraan, pengurusan dan pengeluaran. Tambah Datuk Seri Abdul Rahman, pihak syarikat diingatkan supaya mengutamakan anak tempatan sebelum membuka tawaran kepada tenaga luar dan mereka berjanji 70% pekerja di kilang berkenaan adalah anak tempatan. Beliau yang juga ahli Parlimen Lipis berkata peluang pekerjaan masih dibuka dalam pelbagai bidang seperti kejuruteraan, teknikal, pengurus pengeluaran, pengurusan pejabat, kerani dan keselamatan. Katanya lagi, usaha beliau mahu menjadikan Lipis sebagai bandar pertahanan sejak tahun 2020 telah dapat direalisasikan apabila pembinaan kilang peluru itu berjalan lancar. Kilang itu dibina dalam 3 fasa di mana setiap fasa membabitkan peruntukan RM400 juta dan keseluruhan projek itu menelan peruntukan RM1.2 bilion. Like, follow, komen, share untuk video menarik yang seterusnya.